Langsung dari RTM Sarawak pula, kita ikuti kemas kini berita bersama Damia Cassandra Manja. Silakan Damia. Baik, terima kasih Nolila. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pelbagai kempen kesedaran dan inisiatif memperkasa komuniti dalam aspek keselamatan kebakaran diyakini telah menyumbang kepada penurunan yang signifikan terhadap panggilan kes-kes kebakaran di negara ini. Ketua Pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Dato' Muhammad Hamdan Wahid berkata, daripada 110,000 panggilan kecemasan yang diterima seluruh negara tahun lalu, hanya 36% atau 40,000 panggilan kecemasan melibatkan kebakaran. Dato' Muhammad Hamdan berkata sebelum ini tren peratusan panggilan kebakaran yang diterima JBPM agak tinggi berbanding tahun lalu. So, ini sejajar dengan citizen life saver policy yang kita cakap. Bila rakyat sudah mempunyai pengetahuan yang tinggi, kesedaran yang tinggi tentang aspek-aspek keselamatan ini, they will become a set regulatory citizen. Tambahnya, kempen kesedaran ini akan terus dipergiat termasuk kesedaran mengenai aktiviti di air yang juga merekodkan kes kelemasan 5 kali ganda lebih tinggi berbanding kes kebakaran. Tumpuan bukan sahaja di 15 kawasan panas berisiko tinggi seluruh negara tetapi juga di 39 lokasi lain yang dikenal pasti sebagai kawasan panas berisiko sederhana. Dato' Muhammad Hamdan ditemui media selepas penutupan program Kem Musim Panas 2019, anjuran JBPM Sarawak Zon 6 dan Petronas Cari Gali di Miri. Sementara itu, Ketua Kampung Long Ikang Katerina Madang yang pernah mengikuti kem ini berkongsi pengalaman menangani kebakaran rumah panjang Long Ikang pada Julai lalu. Jadi syukur sebab kami pun sudah ada pengalaman ini kerana kami, saya terutamakan sudah mengikut kursus dalam SEMA Camp ini. At least we got the basic to tell the people how to stop the fire. Program kali ke-6 ini diadakan sejajar dengan matlamat tanggungjawab sosial korporat Petronas dalam mempersiapkan komuniti dengan kemahiran menghadapi sebarang bentuk kecemasan. Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Sarawak akan membawa cadangan bayaran khidmat khas bagi operasi pemadaman kebakaran kepada Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Sarawak. Ini memastikan isu pembakaran terbuka diberi perhatian sewajarnya oleh masyarakat, terutama pemilik tanah. Pengarahnya Kirudin Rahman berkata ia juga bagi memastikan pemilik tanah tidak lepas tangan terhadap kebakaran yang berlaku dalam lingkungan kawasan tanah milik mereka. Walaupun memang tugas kita memadam kebakaran, tapi kalau kebakaran yang sengaja dilakukan, ini satu perkara yang sia-sia, mana ada satu pembaziran dari segi guna tenaga dan juga resources kita lah. Dan pada masa sama juga saya dah menegaskan 2 hari lepas bahawa Jabatan Bomba tengah mengkaji untuk kita melaksanakan supaya pemadaman operasi ini akan jadi satu operasi perkhidmatan khas berbayar. Beliau ditemui pemberita pada majlis penutupan program Summer Camp 2019 anjuran bersama JBPM Negeri Sarawak Zon 6 dan Petronas Cari Gali di Miri. Kirudin turut melahirkan penghargaan kepada pengerusi JPBN Dato' Amar Douglas Uga Ambas atas komitmen beliau akan isu pembakaran terbuka selain kerjasama padu daripada pelbagai agensi yang berkaitan dalam menangani isu pembakaran dan jerebu. Mengulas mengenai kebakaran hutan yang berlaku di negeri ini, Kirudin berkata kebanyakan kebakaran sudah berjaya dipadamkan dengan beberapa operasi pemadaman telah ditamatkan. Tapi kalau kebakaran yang sengaja. Kerajaan negeri memperuntukkan dana tambahan sejumlah RM2 juta kepada Kementerian Kebajikan, Kesejahteraan Komuniti, Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak Sarawak bagi memperkasa peranan wanita dalam pembangunan di negeri ini. Daripada jumlah itu, RM1 juta merupakan dana tambahan untuk Geran Usahawan Jabatan Wanita dan Keluarga Sarawak JWKS, manakala RM1 juta bagi geran pelancaran kepada agensi-agensi di bawah kerajaan negeri untuk menubuhkan taska. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata, kelulusan dana ini melihat kepada perkembangan positif daripada usahawan wanita dalam memperkembangkan usaha perniagaan di bawah JWKS.
Jelasnya, geran pertama RM500,000 diperuntukkan tahun lepas diagihkan kepada 100 usahawan wanita Sarawak dan berjaya meningkatkan pendapatan usahawan JWKS lebih 191% pada 2018. Sementara peruntukan sedia ada RM1,000,000 telah diagihkan kepada 200 usahawan wanita. Bagi memperluas penubuhan taska di tempat kerja di bawah agensi kerajaan negeri, Ketua Menteri berkata dana tambahan RM1,000,000 disalurkan bagi menggalakkan wanita berkeluarga bekerja dan menyumbang tenaga serta kemahiran secara lebih aktif dan produktif dalam pembangunan negeri. Datuk Patinggi Abang Johari mengumumkan dana tersebut ketika berucap dalam Majlis Sambutan Hari Wanita 2019 Peringkat Negeri yang bertemakan Wanita dan Keselamatan di Pusat Konvensyen Borneo Kuching. Majlis perasmian disempurnakan Yang di-Pertua Negeri Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud. Turut hadir isterinya Dato' Patinggi Ragat Kurdi Taib. Dato' Patinggi Abang Johari juga berharap wanita di negeri ini mampu berdiri sama tinggi, duduk sama rendah dengan kaum lelaki dan bersama terus menyumbang kepada pembangunan negara. Dalam majlis ini, Tun Pehin Sri Taib turut menyampaikan 4 anugerah khas Ketua Menteri Tokoh Wanita dalam pelbagai bidang bagi tahun 2019. Majlis Bandaraya Miri perlu memperhebat aktiviti berteraskan ekonomi digital melalui kerjasama dengan pemain industri ke arah menjadikan Miri sebuah bandaraya pintar. Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata, Majlis Bandaraya Miri yang diketuai Dato' Bandaraya Adam Yee perlu menggembleng usaha menjadikan Miri lebih selesa, menarik dan selamat dengan pelbagai pembangunan yang memberi manfaat kepada warganya. Dato' Abang Johari berkata kemudahan asas seperti taman awam dan pantai serta keindahan flora dan fauna hendaklah sentiasa dijaga selari dengan status Miri sebagai bandaraya perangginan. Beliau juga meminta Majlis Bandaraya Miri bekerjasama rapat dengan Kementerian Pengangkutan Sarawak dalam menambah baik sistem pengangkutan di kawasan Bandaraya Miri. Ini kerana pengangkutan bandar menjadi agenda utama kementerian tersebut bagi menyokong pembangunan di digital. Dato' Abang Johari menyatakan demikian dalam majlis makan malam bersempena sambutan Majlis Bandaraya Miri ke-14 di sebuah hotel terkemuka di Miri. Teks ucapan beliau dibacakan Wakil Kementerian Pengangkutan Sarawak. Dato' Abang Johari berharap bangunan Majlis Bandaraya Miri yang baharu berharga RM70 juta dapat disiapkan mengikut jadual seterusnya menjadi batu loncatan pembangunan Bandaraya Miri. Seekor lagi beruang matahari yang dijadikan haiwan peliharaan di sebuah rumah kebun di Kampung Rasau Serian diselamatkan semalam selepas mendapat maklumat daripada orang awam yang prihatin. Ini adalah beruang matahari yang kedua diselamatkan oleh Perbadanan Perhutanan Sarawak SFC bulan ini. Ketua Pegawai Eksekutifnya Zulkifli Muhammad Aton berkata ketika pemeriksaan SFC mendapati pemiliknya mempunyai lesen memelihara beruang berkenaan. Bagaimanapun, pemiliknya didapati telah melanggar peraturan dan syarat lesen dengan menempatkan beruang tersebut dalam kandang yang sangat kecil. Menurut pemilik beruang itu, haiwan tersebut telah dijaga oleh keluarganya sejak 20 tahun lepas dan lesen juga diperbaharui setiap tahun. Bagaimanapun, pemiliknya dengan rela hati menyerahkan beruang matahari itu kepada SFC setelah penjelasan mengenai peraturan dan syarat pemeliharaan diberikan kepadanya. Beruang berkenaan kemudiannya telah dihantar ke Pusat Hidupan Liar Matang untuk pemeriksaan. Rabu lepas, seekor beruang matahari telah diselamatkan di Kuching dan ditempatkan di Pusat Hidupan Liar Matang. Beruang matahari merupakan hidupan liar terlindung di bawah Ordinan Perlindungan Hidupan Liar Sarawak 1998 dan membunuh, menyimpan, menjual serta membeli hidupan liar adalah dilarang. Jika didapati bersalah, pihak terlibat boleh dikenakan penjara setahun atau denda RM10,000. Penganjuran Karnival Usahawan Industri Kecil dan Sederhana IKS Sarawak merupakan langkah proaktif Persatuan Usahawan Kraft Sarawak dalam membantu usahawan lama dan baru mempromosi serta menjual produk mereka. Presidennya Victoria Mujan berkata, karnival tersebut juga memberi peluang kepada usahawan dan pelanggan bertemu secara bersemuka seterusnya berkongsi maklumat mengenai produk yang dipasarkan.
Victoria berkata Carnival IKS juga menjadi platform kepada usahawan untuk mendapatkan ejen jualan produk masing-masing, terutama bagi mereka yang menjalankan perniagaan dalam talian. Beliau berucap dalam majlis perasmian Carnival IKS di Naim Paragon Street Mall Bintulu yang disempurnakan Menteri di Jabatan Ketua Menteri, Integriti dan Ombudsman. Selain jualan pelbagai jenis barangan, Carnival IKS ini turut diselitkan dengan aktiviti perkongsian ilmu menerusi bengkel kemahiran dan demonstrasi membuat pelbagai jenis produk kraftangan, produk kecantikan dan penjagaan diri. Usahawan turut diberikan taklimat oleh agensi berkaitan yang boleh membantu mereka dari segi kemudahan geran mesin dan modal seperti MARA, Tekun, SEDC dan pejabat daerah. Carnival yang berlangsung selama 12 hari bermula Rabu lepas melibatkan 35 usahawan dari seluruh negeri. Baik saudara, sekat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk N5 petang ini, dan untuk berita seterusnya kembali kepada Nolela di Angkasa Puri.